Kerjasama strategik antara pihak industri dan akademia kini diperluaskan ke politeknik dan kolej komuniti. Ia bagi memenuhi keperluan TVET yang semakin menjadi keutamaan. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata usaha tersebut membantu meningkatkan kebolehpasaran graduan. Kita telah melaksanakan, kita telah merangka semula segala-galanya. Bukan hanya bentuk kerjasama yang kita, istilah yang digunakan hari ini ialah dulu kita dengar istilah namanya sinergi. Sekarang ini dipanggil Nexus. Kita membawa semua pihak untuk kita berkolaborasi, maksudnya kita kerjasama dalam menjayakan cita-cita kita. Dalam konteks itu, di universiti pun kita melakukan benda yang sama. Beliau berkata demikian di Politeknik Unku Omar, Ipoh.